Hai, assalamualaikum, selamat petang semua. Hari ni Siti nak tunjuk cara-cara buat pelam muda dengan sebuk asam. Resepinya mudah, cepat dan puas hati makan. Bahan-bahan dia, kita ada pelam muda yang dah dipotong. Kita ada limau. Kita ada cili hijau, nak cili merah pun boleh. Lepas tu kita ada sebuk asam. Ni rupa sebuk asam kita. Kita beli dekat kedai RM2. Sediakan bekas kosong. Lepas tu kita masukkan buah pelam. Berikutnya kita masukkan limau. Lepas tu kita perah-perah limaunya ke semuanya. Nak bagi ada rasa masam sebab buah pelam ni tak masam sangat. Dia ada manis-manis. Lepas tu kita masukkan cili potong ikut. Kalau nak pedas letak semua. Lepas tu kita masukkan sebuk asam. Kita gaul ke semuanya. Agak-agak kurang asam tu kita tuangkan ke semua sebuk asamnya. Nak bagi lebih sedap. Okey, siap. Cepat je. Mudah. Dah boleh dihidang. Tak lama buat ni, simple. Kalau jual kat luar, satu bekas RM10 ataupun RM12. Kita buat sendiri, puas hati makan. Okay, selamat mencuba guys. Assalamualaikum, bye.